Kita nak memberi isyarat kepada kerajaan Myanmar. Kita nak beritahu pada Aung San Suu Kyi. Enough is enough. Enough is enough. 2 hari lalu kenyataan dari kerajaan Myanmar kata kalau saya sebagai Perdana Menteri hadir dalam perhimpunan solidariti pagi ini, kerajaan Myanmar akan anggap saya campur tangan dalam urusan kerajaan Myanmar. Dia gertak saya. Dia beri amaran pada saya. Saya tak peduli. Sebab saya hadir bukan nama atas tubuh badan saya. Saya bukan hadir atas nama Najib Razak. Saya hadir atas nama ummah dan rakyat Malaysia seluruhnya. Allahu Akbar. Bukan kita nak campur tangan. Dah. Kita nak mengingatkan pada kerajaan Myanmar bahawa carta ASEAN juga menyebut bahawa ASEAN mempertahankan hak asasi manusia. Dia ni pakai satu saja. Artikel dalam ASEAN Charter ni banyak. Menteri Luar kita ada sini boleh mengesahkan. Dia baca satu je. Kita tak boleh campur tangan dalam urusan negara lain. Dia tak baca yang lain. Yang lain tu ada sebut artikel bahawa hak asasi, human rights, ASEAN juga menegak, mempertahankan hak asasi manusia. Mereka ni buta ke? Janganlah tafsir ikut suka hati. Apa dia nak kita buat? Kita ni dalam komuniti ASEAN. Tahun sudah kita istilah ASEAN sebagai apa? Sebagai a community of nations. Saya pun nak minta Presiden Jokowi minta rakyat Indonesia berhimpun. Jangan protes Ahok saja. Ahok lah. Rohingya mesti diperjuangkan di Indonesia. Saya suruh Menteri Luar pergi ke Nopido. Saya suruh Aung San Suu Kyi kata apa? Kata, if you want to see me on bilateral issues, yes. But I'm not willing to see you if you want to discuss the Rohingya issue. Mana boleh? Kita mesti bincang segala-galanya. Apa makna Community of Nations? Apa makna pemenang Nobel Prize? Nobel Prize ni berarti apa? Berdiri atas ke?